Okey, kembali lagi pastinya di Malaysia hari ini. Seperti mana yang Haziq katakan tadi, anda dah bayar cukai ke belum? Ha, sebenarnya banyaklah antara kekangan anda kata kalau kita ni tak bayar cukai. Dan antara salah satu sebab utama, kalau anda tak bayar cukai, anda tidak boleh ke luar negara. Tapi apa yang merisaukan kita, kita kadang, -kadang kita ingat kita ni boleh pergi terbang, fly ke mana-mana. Sampai je kat airport, rupa-rupanya dah blacklist, tak boleh terbang ke luar negara. Cek, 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 rupanya tak bayar cukai. Okey, untuk bercakap tentang sekatan perjalanan ke luar negara, bagi kita fokus ke kepada jemaah haji ini bersama dengan saya sekarang di sebelah saya kita bersama dengan Puan Noraini binti Mustafa pengarah Jabatan Khidmat Korporat LHDN Assalamualaikum Puan. Assalamualaikum. Ah, Puan ini memang pemahaman yang sangat penting ni ya. untuk penonton Malaysia hari ini supaya mereka cakna lah tentang uh, cukai ini. Okey, jadi kita nak tanya soalan pertama saya berkaitan dengan sebenarnya dah berapa ramai dah uh, pembayar cukai ini yang telah pun dikenakan tindakan sekatan keluar negara oleh LHDN okay, ni. Okey, okey. Sebelum saya menjawab soalan tu, uh, terima kasih ya eh, kepada mencahayakan menjemput kita pada pagi ini dan dan terima kasih kepada anda di luar sana yang telah membayar cukai uh, ya yeah, bersama-sama dengan RSNM membayar cukai untuk negara untuk pembangunan negara ya yeah. so um untuk uh, balik pada soalan tadi berapa ramai uh, sebenarnya uh, dalam rekod kita ya yeah, sehingga 30 Mei Uh, 2023 ni uh, kita ada seramai 174,937 individu eh uh -huh. yang uh, telah dikenakan sekatan perjalanan uh, iaitu tidak dibenarkan untuk keluar negara uh -huh. uh, dan jumlah keseruhannya adalah melibatkan uh, 7.72 bilion Banyak. ringgit Malaysia. Ah hmm. uh, so memang uh, nilai yang uh, tinggilah ya. Eh. Hmm. Dan kes-kes ni adalah melibatkan uh, cukai pendapatan dan cukai keuntungan harta tanah. Hmm. Um, dan uh, kenapa mereka ni kena eh, ya? Hmm. Uh, mereka ni tidak membayar cukai dalam tempoh yang ditetapkan hmm. ya yeah, yang tidak mengambil uh, dia ada tinggalkan cukai uh, dalam tempoh uh, yang tidak dijelaskan dalam tempoh uh, 6 hingga 12 bulan. Okay. Uh, dan uh, kadar minimum ya yeah, yang kita kena sekatan ni adalah RM500 uh, dan atas ya, hmm. tetapi kalau kita tengok jumlah tadi ya 7.72 bilion tu ada hmm. ya di kalangan ini yang mencecah 1.8 bilion misalnya dia punya tunggakan. Okey ha, okay, ya, itu yeah. itu. Dan uh, siapa siapa yang kita kenakan mm. of, dah sudah tentunya ya eh, mereka yang uh, mempunyai pendapatan mm. yang tidak menjelaskan cukai pendapatan mereka, mm. cukai keuntungan harta tanah dan cukai syarikat mm. yang melibatkan uh, individu warganegara Malaysia uh, ataupun warganegara asing mm. uh, dan juga pengarah syarikat eh. mm. Pengarah syarikat yang mempunyai pegangan saham lebih lebih 20%. Mm -hmm. So mereka ni kalau mereka tak bayar, mm -hmm. um, itulah yang dikenakan sekatan. sekatan. Oh. Uh, tapi itulah dia puan, ada setengah pandangan adalah segelintir daripada pihak ni yang berpandangan bahawa macam tindakan sekatan perjalanan ke luar negara ni bagi pembayar-pembayar uh, cukai ni macam memberikan kesukaran untuk mereka nak terbang. Lebih lebih, -lebih uh. lagi so, uh, yang menjadi kesusahan kepayahannya bila dapat tahu tu ketika dah ada kat airport. Ah, ah jadi macam mana padangan puan? Okey sebenarnya sekatan perjalanan ini merupakan satu penguasaan hmm. apa ni tindakan penguasaan yang bukan untuk menghukum pembayar cukai sebenarnya. Okay. Tak ada lagi tindakan tindakan lain ya yang kita boleh hukum pembayar cukai. Hmm. Cuma kita ni tujuannya ni adalah untuk meningkatkan pematuhan sukarela. Hmm. dan sekatan perjalanan ini sebenarnya adalah di bawah peruntukan undang-undang section uh, 104 hmm. Akta Cukai Pendapatan 1967 dan juga uh, section 22 eh, Akta cukai keuntungan harta tanah 1976. So uh, cuma dari aspek ni sebenarnya memang kita kadang-kadang ada dengar kan dekat hmm. sampai airport baru da. ada masalah. Uh, dari aspek ini sebenarnya uh, tindakan ni tidak diambil secara mengejut. Okey. Okay. Di peringkat LHNM kita akan memaklumkan okay. eh kepada uh, pembayar cukai mm. tentang sekatan ini melalui surat menyurat. Okey. Ah uh, yang kita, yang kita dah ada? Uh, kita buat panggil apa ni call center kita membuat panggilan Ha -ha. Aa, dan mereka ni biasanya adalah mereka yang telah pun boleh diambil tindakan mahkamah. Hmm. Aa, okay. Jadi uh, sebenarnya uh, tak sepatutnya lah sebenarnya boleh berlaku. Jadi hmm. dengan ini saya juga nak menasihatkan anda di luar sana hmm. uh, supaya mengemas kini alamat uh, terakhir dalam uh, dalam data LCNM lah, eh. dan uh, sangat penting untuk mereka mengemas kini. Hmm. Uh, dan sekarang ni sebenarnya kita telah memudahkan pembayar cukai. Hmm. Kita ada aplikasi iaitu MyTax. Ah, uh, MyTax teks ni boleh download dalam handphone mm -hmm. dalam tu bila you masuk masuk menggunakan uh, kad penalan mm -hmm. uh, dan passwordnya adalah password uh, yang kita buat e-filing tu okay. uh, dan dari situ dia akan tengok dah ledger mm -hmm. uh, dan juga kat bawah tu akan ada dah sama ada dikenakan mm -hmm. sekatan ataupun tidak baik. Uh, uh. Uh, uh. jadi sebenarnya bagi kes-kes yang um, uh, apa yang terjadi tu mungkin mm -hmm. mereka tidak membuat semakan lanjut mm -hmm. dengan kita lah okay. uh. baik jadi kena periksa dulu lah ya oh, uh, sebelum betul. nak pergi ke lapangan terbang nanti Okey kita tahu bahawa uh, musim dan juga pada haji tahun 2023 uh, telah pun bermula pada 21 Mei tempoh hari ha, kan. Uh, Jadi bagaimana layanan cukai terhadap jemaah haji yang mungkin mempunyai tunggakan cukai Okey sebenarnya layanan cukai ni sebenarnya sama saja uh -huh. ya kepada semua uh, dan bagi mereka yang tidak menjelaskan tunggakan cukai pun adalah sama ya uh, maknanya sekatan boleh dikenakan cuma bagi uh, bagi jemaah haji setakat ni ya eh, daripada 20 Mei tak ada dengar lagi bagi kan hmm, yang terkandas? Tak ada. Alhamdulillah. Allah. So, uh, anda uh, yang um, ingin menunaikan haji, hmm. boleh terus menunaikan haji. Hmm. Uh, dan kita akan memberi pelepasan sementara. Hmm. Eh, untuk uh, mereka yang mengerjakan haji hmm. yang diuruskan oleh lembaga tabung haji. Hmm. Dan juga agensi swasta yang dibenarkan oleh lembaga tabung haji. Hmm. Uh, so, memang mereka boleh pergi. Cuma nanti bila dah balik, hmm. kembali ke tanah air, dah dapat haji yang mabrur, boleh hmm. uh, hmm. uh, lah uh, kembali ke pejabat hasil hmm. untuk men, uh, melunaskanlah tunggakan-tunggakan tersebut. Uh, Okey, apa uh. nasihat yang bakal uh, puan berikan untuk mereka yang nak menunaikan haji uh, termasuk petugas yang terlibat dan juga uh, ringkasnya pesanan akhirlah uh, okay. untuk okay. silakan. Okey, okay. okay. So uh, untuk yang nak menunaikan haji ataupun petugas-petugas ni hmm. uh, pertama sekali of course lah untuk menunaikan haji tu mungkin hmm. uh, dah bersedialah kan hmm. uh, tapi untuk uh, sebagai pembayar cukai ya perlu membuat semakan boleh semak di uh, apa ni laman web kita uh, -huh. uh www.mytax.hasil. Uh gov.my ataupun macam saya kata tadi boleh terus uh, uh, dah download dalam uh, my text tu dah hmm. boleh uh, simak uh, apa ni uh, semua uh, yang berkaitan dengan uh, haji ni dan sekiranya tak sempat sangatlah kan ya. datanglah ke pejabat hasil ya. kita akan membantu insyaallah insyaallah uh, ha, okey ha, ya. baik terima kasih puan okay, ha, dan semasa yang diberikan jadi kepada anda semua silalah bayar cukai ya, ha, untuk mengelakkan sekatan ke luar negara terima ya, terima kasih ya. Sila, silalah pilih. membayar ha. cukai untuk pembangunan negara untuk pembangunan negara, pembangunan negara ya. betul tu baik terima kasih puan Nuraini Biti Mustafa, pengarah Jabatan Hikmat Korporat bersama dengan kami. Baik, kita akan beritahu berat seketika dan selepas ini kita akan bersama dengan Nas Rahman yang kabarnya telah pun berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 18 Alam. Kita kembali selepas ini.